Okey, kita kasi tuang dia tengok. Tuang dia eh. Kuah dia tengok. Oh, bawa warna kuning. Okey, jom makan makan. Perkenal laksa Thai. Makan sedap pun perut maintain. Okey, hari ni kita makan laksa Thai. Laksa Thai eh. Yap. Tiga laksa Thai. Alright. Okey, ni dia. Laksa Thai. Kita tengok. Nampak. Dari tauge, dia timun. Kuah dia simple je. Okey, jap kita nak makan. Assalamualaikum. Salam sejahtera macam biasalah eh. Biasanya makan laksa ni biasa laksa Johor, laksa Pening kata kan. Laksa Kedah ke mana-mana kan. Makan eh. Lah ni hari ni kita makan kita perkena laksa Thai. Yang tadi saya bawa tu kan. Saya bawa tadi tu kan. Laksa Thai. Tengok laksa dia nampak. Laksa dia simple je. Dia ada apa tu? Dalam ni dia ada tauge timun. Tauge timun dia punya laksa dia, kuah dia kat situ, kuah kuning dengan sayur sikit. Simple laksa dia. Tak pernah cuba ni. Laksa Thai. Okey, kita cuba. Laksa ni kita masuk dalam pinggan ni. Baru best makan kan. Okey, laksa ni eh. Lalu makan laksa laksa Johor eh. Kita cuba makan laksa laksa Thai. Okey. Jap. Kuah dia warna kuning oh. Kuah dia warna kuning mah. Kuah dia. Bawakan dulu. Okey, kita asingkan. Asingkan macam ni eh. Asingkan. Masuk ke pinggan. Makan lagi puas lah kan. Atau pelan-pelan. Pelan-pelan. Okey, dia ada cili satu je. Cili warna merah. Okey. Alright, kita tengok. Tengok nanti saya nak tuang ni. Okey, tengok bawah ni. Nampak? Okey. Ini dia punya timun dengan dia punya apa nama? Tauge. Timun tauge dia eh. Nampak? Timun tauge. Dia punya kuah dia pun macam kuah apa? Biasa laksa ni ada setengah kuah tu dia warna merah. Itu memang saya punya favorite lah, suka kan. Tapi yang ni kuah dia warna kuning. Macam masak lemak kan. Masak lemak cili apinya. Apa, kita kasih kacau sikit. Kacau. Okey, kita kasih tuang dia tengok. Tuang dia eh. Kuah dia tengok. Oh, bawa warna kuning. Simple sangat. Kasih habis lah. Okey, habis. Habis. Ni apa buah apa ni? Oh, tak boleh. Okey, siap. Laksa Thai. Tengok. Macam ni rupanya laksa Thai eh. Simple je. Okey, nampak? Siap. Okey, bagi dia kembang sikit lah eh. Kembang setaman nama dia. Bagi dia kembang sikit dengan kuah dia ni. Biarkan dulu eh. Sekali kita makan. Okey, kita punya laksa pun dah kembang sikit. Jom kita makan eh. Bismillah. Okey, jom makan. Perkenal laksa Thai. Sedap. Best. Simple. Dengan tauge dia, timun, kuah dia, kuah dia pun tak pedas sangat apa semua. Okey, sedap macam lemak-lemak rasa dia. Ketang. Sedap. Simple lah. Oh.
Oh, dia ada kacang panjang sikit. Ha, ni kacang panjang. Ha? Dia tak panjang sikit-sikit lah. Okey, timun. Timun ni tak makan lah. Orang tu kata, lelaki tak bagus makan timun kan? Nah, sejuk. Kan? Ha, tapi kalau siapa nak makan, boleh makan kan? Ha, macam saya tak makan lah. Eh, makan pun bagi anak-anak kan? Okey, nanti Hana makan lagi. Okey, dia memang suka timun. Eh? Okey, saya makan ni lah. Laksa, tauge kan ni? Ha? Ana nak makan timun lah. Sedap. Oh, sedap. Dah. Rasa dia pun tak terlalu pedas sangat. Eh, memang sedap. Rasa dia. Simple lah. Cara dia buat pun simple. Eh, laksa ni. Laksa. Dia pakai mungkin pakai laksa jenis beras ni kan. Ha, kan. Bon jenis tak berkilatnya laksa tu kan. Laksa tepung beras saja. Lepas tu tauge, kacang panjang sikit, ada cili, timun. Kuah dia simple eh. Eh? Ha, simple. Laksa Thai. Ha, ni sebab ada kawan tu kan. Ha, bini dia memang pandai. Pandai masak ni, masak apa? Laksa Thai kan. Ha, dia pun boleh cakap Thai. Orang Thailand kan. Oh, habis. Ah, kuah-kuah pun habis. Habis kuah, ya. Eh? Oh, sedap. Ah, lega. Alhamdulillah. Memang best eh. Laksa Thai. Ah, sekali kena laksa Thai. Kan? Alhamdulillah. Jap, kita minum air jap. Air kena minum dulu, eh. Nama elu. Best. Sekali kena eh. Ha, laksa Thai macam lah kan. Habis juga makan. Ha, tak apa.
Ada lagi mak, mem belikan sampai 3 mak, ada 2 lagi ni. Sat lagi dalam masa 1 jam ke 2 jam makan lagi. Makan. Kasih sizing bulking. Makan sedap pun perut maintain. Makan macam mana pun perut kena maintain. Kan musim-musim PKP duduk rumah, makan buat senaman. Jadi pun tak boleh nak keluar mana kan. Jadi buat senaman kat rumah lah, latihan kat rumah. Latihan makan kat rumah pun jadi. Jadi kita buat mana yang boleh lah kat rumah ni. Tak boleh buat apa-apa pun. Kata kan nak keluar ke sana sini pun ya, nak ziarah pun tak boleh, kata kan. Jadi buatlah apa-apa aktiviti kat rumah. Alright. Aduh. Terima kasihlah dekat sahabat saya Payub dan isteri dia isteri pandai-pandai buat laksa Thai ni. Kan? Okey, nanti kita tengoklah dia punya nombor yang tertera siapa yang berminat nak dapatkan dia punya perkhidmatan. Perkhidmatan laksa Thai. Okey, saya dah rasa dah. Dah cuba rasa apa pun sedap. Dia punya okeylah, kata sedap tak habis kuah ni kan. Tak habis kan, mana sedap lah tu. Okey. So jangan lupa macam biasalah, subscribe, like, comment and share. Jangan skip klan Ana. Apa nak? Jangan lupa tekan loceng. Ting-ting kan kata. Ana macam tahu. Okey, macam biasa Okey, kita jumpa lagi. Alright. In America on 9/11 happens in Palestine 24/7. Sing it, free, free Palestine, free, free Palestine, free, free Palestine, free, free.